Jadi dalam keluarga ni kena ada mawaddatan wa rahmatan. Allah Ta'ala sebut dua, mawaddah wa rahmat. Mawaddah ni kasih sayang, wa rahmah, rahmah ni kesiamlah. Kenapa Allah Ta'ala sebut dua? Dalam pembentukan keluarga ni ada mawaddah, ada wa rahmah. Sebab orang ni, suami isteri, ketika muda, oh ni kita tak nafi, ada mawaddah, kasih sayang. Tapi ketika tua, kadang-kadang hilang kasih sayang. Tetapi yang mengekalkan keluarga, rumah tangga ialah warahmah, kesianlah. Ada kekurangan sikit sebanyak tu, kita bertolak ansur. Sebab Allah Ta'ala buat setiap orang itu ada kelebihan dan setiap orang ada kekurangan. Maka dalam pembentukan rumah tangga ni, dia kena ada mawaddah dan warahmah. Kalau kita lihat kepada kelebihan, maka akhir akan lahirnya mawaddah. Tapi kalau kita lihat kepada kekurangan, yang mengekalkan kerukunan rumah tangga ialah warahmah. Warahmah, siaplah. Adik nak ada, siaplah.